allegation bahawa kononnya kapal salah satu dari allegation lah melibatkan lah salah satu daripada allegation tu adalah kapal Equanimity dibeli menggunakan wang yang telah dicuri daripada 1MDB. Jadi sebelum apa-apa tindakan boleh dibuat oleh mana-mana pihak terhadap kapal tu, apa yang kita perlu? Kita perlu mahkamah di mana tindakan undang-undang tu difailkan, mahkamah tu kena buat keputusan. Kemudian daripada tu, apabila mahkamah tu sudah buat keputusan, DOJ pula kena keluar statement menyatakan bahawa kapal tu, ya, dia adalah dibeli menggunakan wang yang dicuri oleh 1MDB dari 1B atau tidak. Dia tidak dibeli dengan wang yang dicuri dari 1MDB. Apabila dah disahkan, baru sahaja US boleh beri kebenaran kepada Malaysia, this ship is yours, you can do what you want with it. Jadi apa kesimpulan di sini? Mahathir menipu. Menipu, ah. US never contacted him, ah. No, US never contacted him because DOJ tak keluar lagi laporan rasmi dan mahkamah di US belum lagi putuskan berkenaan dengan isu pembelian kapal sama ada benar atau tidak kapal itu dibeli menggunakan wang yang kononnya dicuri dari 1MDB. So again, I repeat, Mahathir menipu. He's a great liar. So sekarang depan media, depan kamera, okay, saya manusia. Mungkin saya pun telah lakukan kesilapan. Mungkin boleh jadi kapal tu let's say kapal tu milik Jolo atau tidak milik Jolo, that's not the question, itu tak penting. Sekarang saya cabar Dr. Mahathir, saya beri dia 48 jam, okay, tunjukkan, paparkan kepada rakyat Malaysia bukti menunjukkan bahawa US telah communicate dengan dia, US telah communicate dengan dia dan memberi green light bahawa Malaysia boleh buat apa yang mereka suka, Malaysians, apa yang mereka suka dengan kapal Equanimity kerana kapal itu adalah milik Malaysia. Satu, tunjuk bukti itu 48 hours. Dua, tunjukkan keputusan mahkamah di US, mana-mana keputusan mahkamah di US di mana mahkamah memutuskan bahawa kapal Equanimity itu dibeli menggunakan wang yang dicuri dari 1MDB. Sekiranya Dr. Mahathir dalam 48 jam boleh kemukakan bukti ini di depan kamera di hadapan rakyat Malaysia, maka saya akan buat satu press conference dan minta ampun maaf daripada Dr. Mahathir kerana menipu. Ya? Selagi Dr. Mahathir tak buat itu dalam tempoh 48 jam, saya isytiharkan bahawa Dr. Mahathir ini penipu besar. A great liar, a great Malaysian liar, the greatest Malaysian liar we have ever seen. Yeah?